Polis telah selesai merakam keterangan daripada tiga orang individu bagi membantu siasatan kes seorang lelaki parah selepas dibelasah di flat Sampeng, Kuala Lumpur dalam kejadian pada Rabu lalu. Siasatan awal mendapati kejadian itu berlaku kira-kira jam 10 malam melibatkan sekumpulan individu tempatan di flat berkenaan dan punca kejadian disebabkan perselisihan faham berkaitan lalu lintas. Orden, ¿no?